cermat boleh digunakan oleh semua guru, terutamanya kognitif, bagi tujuan melindungi masa instruksional. My name is Antina and I'm from TBSS AN-NAJWA, Sekolah Menengah Kebangsaan Ketengah Jaya Dungun Terengganu. Alright, now I'm with Sir Suhaimi Sulaiman, the CEO and editor for in-chief Asrawani. So sir, I have a few questions for you. What do you think about the TBSS in Terengganu? You are very good. You're such a great interviewer. Saya yakin dan percaya bahawa orang tak ada menerimaan macam orang membawa latihan gol tak ada, betul? Jadi buku ini sebagai kita punya roadmap how to achieve. Saya amat menyokong inovasi yang dibuat oleh universiti ini dapat memberi kepentingan kepada komuniti dan warga.